Tawaran sebagai tuan rumah Temasya Sukan Commonwealth 2026 oleh Persekutuan Sukan Commonwealth kepada Malaysia akan dibawa ke Kabinet minggu depan. Menteri Belia dan Sukan Hannah Yeo berkata setiap peruntukan yang dikeluarkan dijamin membawa pulangan kepada rakyat dan negara. Perkara ini akan dibawa ke perbincangan Kabinet pada minggu hadapan, saya percaya. Jadi saya tidak mahu mendahului perbincangan Kabinet. Ada banyak maklum balas di luar sana, semua memberikan pandangan masing-masing. Tetapi saya bagi jaminan bahawa kerajaan ini sangat bertanggungjawab dengan setiap ringgit duit rakyat dan kita akan pastikan perbelanjaan yang kita nak lakukan ini mesti mendatangkan hasil kepada negara. Persekutuan Sukan Commonwealth membuat tawaran kepada Malaysia untuk menggantikan Victoria dengan suntikan dana sebanyak 602 juta ringgit bagi melaksanakannya.